Ini pakaian shoot ada.
Shah dan Hazim. Lampu lah. Lampu menyala tadi. Kau cakap macam tu lah. Kau menyala tak? Kau kata. Nyala dia kat belakang. Kau buat. Masih aku lekat buat belakang highlight tau. Kalau dia highlight, silau highlight tu kan? Kan? Okey tak? Kau masuk belakang kan? Tapi depan. Depan tak cerah lah. Depan tu mana nampak jalan. Datang ke taman tamadun Islam. Okay, sign. Wow, kita dekat mana? Dekat TTDI bersama Shah Milan dan juga Hazid. Sayang, kita tak sempat nak ajak mama eh. Ingat nak plan ni tapi ni kebetulan plan last minute eh. So boleh belanja sikit lah gambar Masjid Kristal. Subhanallah. Tuan Hazim. Tuan Hazim, Hazim. Zuhair. Dan lain pun boleh tengok kat ni. Puh. Cantik sungguh. Lain kali ajak Abah Haiti sekali. Ini dia kawasan dia. Kawasan senja di Taman Tamadun Islam. Alright. So, untuk konklusi hari ini kita dia. Alright, so kita ni lah. Kita tadi kita ada makan-makan sikit kat Seoul Garden. Lepas tu kita tengok cerita. Selamat. Sayang, boh.